Hello. Hello. Ni hao ma. Ni hao ma. Hello. Hi, how are you? Apa khabar? Saya khabar baik, terima kasih. Ni hao ma. Wo hen hao, xie xie. Knock knock. Who's there? Jess is here. Jess who? Jess, me and my shadow. One for my master. One for my dame. One for the little boy who lives first. Wai laju-laju. Sampai pokok sana. Apa dalam baju? Sekutong bunga cinta.